Hari pada yang mengumpulkan video nenek simak sekanti korum cak suar orang kat wanet simak sekanti ni korang nam tahu yang kenang ni bimengan Green Nation orang samarak nak simak ni enga Green Nation marak YouTube channel kau ni kemen dal ni video de ya aku unboxing kagen ya nak simak ni apa mo ya ramai ya nak sung komen kat kau hai ya ramai bustung ah nak sung nak komen kat nata kan ni ada odi wajib esok pengjo kau ni kemen ya kalau jakhalan nata nang aja nak simde mungsung bati me sarang ya kalau jakhal bata ya ramai bustung nak tak kah nak sung komen kat bo nak sungai semua kon inga, anak sungai idea orang kon ini romo, nak sungai ada balita idea dong air mai bustung nak kah, flip kartu ni order kata ni, ini dam de, rucabri, sotrisku, ni mana mayok nak kah, nak sung kamen kapo, ang kata orang nak sung kamen kah ingin nak kuni kuman dau de, unboxing kah angna, cale shuru karte he, dau de, unboxing kah ingin nak mo, unboxing kah ingin nak. Sekarang pada nangkin nak cina yang mengsung ke parti ku nangkin. Ini kira apa mau belumin mengsung ya ti dene. Ya ti sisa unboxing kat mana sih ngelal deh. Bustu deh ya. Nak song komen ke apa mau mai bustu. Cuman apa yang nak. Apa yang nak. Mai bustu nak muka ini nok. Yok kat pai jok mo. Ya nak sun tinga. Mai bustu ren ka ba mo. Jut pasa bujut tau ni mendok de waci supeng ke pomo. Bol kat atana ke nok ni menian bujut tau ha. Ya nak sun tinga mo. Ya lekan sun ni bujuk. Orang itu, ni number dia yang bunga size ni, bunga number orang ayan, dia nak sunat ni bermo, dia nak bimbing kos ya kon sunat ni, vector charger, mo, asing kulit ni sangat mo, kulit ni apa nong, dia nong ani bo. Jadi songgen, ya. Nasung nama ni kita nak tahu mana. Again Flipkart ni kong order kata. Ini punya dam der cabri, so prisku adam de. Nama dam ni kredit nama ya juta de. Nasung rana tahu mana again. Ya nang niuk jadi kepenisha, kepenisha order kata ni idea. Ini punya ngah unboxing kata ngah. So nama ni kencing mesti video ko like kata bo. Pengerang. Kalau nak tahu mana yang macam mana channel ko subscribe kata gua lah de. Mungkin unboxing ni video orang korang sungguh nak tanya interest mungkin semua dengan unboxing kali kangen. So sekarang ni korang mesti lah complete ni. Bye bye. Bye bye.